Wakil Presiden Penduduk, pelaksanaan fasa 1 Pelan Pemulihan Negara bermula 5 Julai yang melibatkan 5 buah negeri iaitu Terengganu, Perlis, Perak, Kelantan dan juga Pahang. Rentas daerah dan negeri masih tidak dibenarkan kecuali pergerakan guru sekolah dan pelajar kelas peperiksaan serta pengecualian khas kepada pasangan jarak jauh PJJ dalam kes-kes kecemasan dan keperluan khas tetapi mesti mendapat kelulusan PDRM. Senarai positif bagi sektor yang dibenarkan beroperasi diperluaskan iaitu kedai buku dan alat tulis, komputer dan komunikasi, barangan elektrik, kedai cuci kereta dan kedai gunting rambut. Semua aktiviti sukan dan rekreasi secara individu yang tidak melibatkan setara fizikal dibenarkan dengan penjarakan fizikal 2 hingga 3 meter antara satu sama lain. Aktiviti keagamaan bagi fasa kedua adalah tertalu kepada SOP yang telah ditetapkan oleh pihak berkuasa agama negeri. Amalkan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan elakkan iaitu kawasan sesak, sempit dan sembang secara dekat. Amalkan pelindungan diri dengan kerap mencuci tangan, memakai pelitup muka dan kita sentiasa berwaspada. Anda boleh membuat pendaftaran vaksinasi melalui aplikasi MyStatus atau mendaftar terus dalam laman web www.washingtonweek.gov.my/daftar. Amalkan lockdown kendiri, kekal duduk di rumah, amalkan gaya hidup sihat bersama keluarga dalam lingkungan kawasan rumah sendiri. Teruskan komite, meraihkan lama baru. Bersama-sama kita putuskan rampaian COVID-19. Hashtag menang bersama, hashtag lindung diri, lindung semua. Nah, bahan khas ini dari Pejabat Penanganan Daerah Kemaman. Sekian, terima kasih.